saya bersyukur kan sebelum tu tinggal di dulu. Okey, saya Nurliza berasal duduk di Kota Baru Bukok. Sebenarnya actually husband saya ni memang seorang yang dia panggil tu dah 10 tahun dah. Dia diabetik, hypertension dan operation telah dibuat pada bulan 2 tahun ni lah. Tahun lepas. Sebagai bulan sampai bulan. Okey. Dan saya telah ambil cuti selama 2 bulan untuk jaga dia. Dan jadi kalau berkaitan dengan produk ni, betul ada certain orang dia kata bila sakit baru kita fikir pasal produk tu dong. Tapi bagi saya, sebab saya ni lebih kepada cenderung kepada kesihatan, maksudnya banyak dong beli. Dan sebab tak ada siapa pun di kita ni nak sakit sebenarnya. Dan cuma kadang-kadang tu kita rasa macam boring tu. Terlalu pendek tu. Beli benda banyak sangat. Kalau rumah saya tu dia berdapur sama sebab saya kata macam cukup-cukup lah. Saya ni kenyal dia makan ubat. Sama kata dia nak breakfast kan. Sebab bila makan juga Cekok. Dan saya sangat bersyukur lah. Sebab tu bila Puan Oni ajak saya mari, dan alhamdulillah sebab saya ni seorang yang sangat memang dia ni kata selangsung mari. Tapi disebabkan dia jadi ke dia, maka dia teruja lah deh. Sebab kita ni salah satu kita nak bagi kebaikan kepada orang kan? Nak berkongsi. Betul. Dengan kejayaan yang kita ada dan, jadi pada saya ingat buat saya, sebenarnya saya ni bekerja di Selangor. Okey. Dan bila bekerja di Selangor, hasil saya duduk sini. Jadi satu hari itu Puan Wan ni telefon sebab dia tahu asma sakit. Kemudian saya pun menerima nasib yang sama juga. Tapi bukan tu, saya adalah penyakit yang satu nisbah 550,000 berlaku. Tapi tu keajaiban yang Allah bagi lah dia. Jadi bila balik, Puan Wan ni datang ke saya. Dia kata terat lah produk ni. Saya masa tu memang saya betul lah. Totally saya macam nak binai. Tak payah lah. Sebab rasa macam tu. Tapi dia kata terat lah. Dia pergi tu deh. Saya pun jadi. Bila dia balik pukul 9 dan petang lah ni. 9 bulan. Saya ingat lagi 9 bulan. Sebab tu adalah satu sejarah bagi saya. Kita sebagai seorang isteri. Tambah pula kita pun bekerja dekat kementerian deh. Macam mana kalau setiap hari kita tengok husband kita deh. 5 kali sehari cocok. So, duit banyak macam mana sekalipun tidak boleh nak beli kesihatan. Betul. Okay. Jadi, kalau rumah saya tu boleh dikatakan dengan monitor semua tu. Okay. Sebab kita tinggal dia. Anything yang tu, walaupun suami ni bukan senang yang sehari. Tahu lah kalau yang lain kata suami senang. Bagi saya susah ni sehari. Sorry, ada tu. Sebab saya terpaksa kena ni dah. Jadi, bila saya malam tu saya kata stop dulu, jangan ambil isolata. Saya tahu dia bagi cocok dia ada. Dia kata kau berani lah. Sebab kalau kau cocok malam tu esok garanti akan gitu dia boleh lapar lah. Saya berkata boleh dong. Aku percaya ke saya. Saya nak bukti benda ni. Sebabnya saya tak tahu testimoni lain. Saya tak pernah tahu lagi. Saya cuma dengar daripada Puan Oni. Okey. Dan kita semua boleh rekod kan dalam magazine tu you buat testimoni sama kita tahu tak. Okey, jadi saya berkata boleh dok saya nak terai awak. Jadi malam tu saya pun tak bagi dia ambil selata. Saya bagi dia, saya titik dalam mulut dia. Kemudian saya bagi minum seperti mana yang bagi tu lah. Okey. Kemudian pagi esok selepas subuh saya test 7.8. I happy ke dok? Happy. Okay, kemudian saya berkata, okey, pagi tu terus, tahu tak? Terus pergi ke Kak Awuk. Nasi Kak Awuk. Nasi Kak Awuk tu pesa jalan tepi Wakam Mek Zainak tu kan? Nanti tepi tu satu bedung makan. Bersama dengan kopi bank pula tu. Wow. Saya kata ni memang cari tahan ni deh. Lepas pada tu, tengah hari dia kena ambil insulin. Nanti saya kata, boleh dok? You stop semua, we hold every ubat ni. Lepas tu dia berkata, sebab dia walaupun dia ambil insulin,
pukul 1, pukul 2, dia mesti debar sebab dia akan jadi hypo. Okey, biasalah kalau kita jumpa dia. Jadi macam ni lah. Lepas tu saya kata boleh tak? Dia kata, nangis dulu sebab saya pakai pulut ni tengah lagi. Dia kata, tak apa. Boleh waktu 24 hours saya nak uji awak. Apa-apa berlaku, saya bertanggungjawab. Okey. Nangisnya saya boleh. Lepas tu, kemudian, malam tu lah, dia habis semua tu. Jadi malam tu saya kata, pasal lagi. Jangan lagi suntik lah, jangan ambil lagi air selat lah. Bermaksudnya, 24 jam tu kita orang berhenti dah. Tapi malam tu, dia malu saya. Sebab 5 kali kena bangun kecil. Jadi kena mengganggu tidur dia, kan? Dia pun kata, ni garanti glukosa kita saya naik. Gula saya mesti naik. Sebab biasa untuk orang yang diabetik, dia punya tanda-tanda dia adalah kecil malam juga. Kecil tak pakai malam malam. Betul. Saya pun kata dengan sahabat Nadir, gitu deh. Jadi saya cakap pada tu, bila dia bilang pagi tu saya kata boleh tak, kita tunggu lepas subuh saya cek kecil mana hawa. Lepas tu, lepas pagi tu, cek naik. So, sehingga hari ni, saya memang total ni saya wifu. Saya tak bagi dah dia punya. Dan yang paling saya happy satu lagi, sebab rumah saya kan ada tangga. Jadi, dia dah boleh naik ke tingkat atas tu, tanpa guna kaki kedua. Tongkat. Tanpa tongkat lah. Maksudnya kita kan kena step by step dah. Tapi, turun satu-satu dah. Tapi lah ni dia lebih pada orang muda lah. Walaupun saya rasa dia punya energi dia pun memang dah power tu belum lagi. Makan produk tu lagi. Kopi pak, kopi energi. Saya tak betul lah dek. Sejujur-jujurnya, saya ni dah lama dah tak berkecimpung dengan benda-benda gini dek. Dan mungkin lah, saya rasa mungkin tahun 2021 ni, apa panggil tu, memberi sinar lah. Sinar saya berkongsi dengan ramai lagi di luar sana. Saya mungkin menang gambar. Alhamdulillah. Kalau betul produk tu yang terbaik, kenapa kita tak kongsi? Betul. Betul. Sebab saya pun kerja dekat bahagian ni. Dan bahagian kesihatan. Kita boleh tengok dia. Orang yang kaki, orang yang apa ni dia. Jadi, keuntungnya kita tetap tepi. Tapi kebahagiaan orang yang kita cari. Betul. Kalau nak berkongsi hari ni dia. Saya minta maaf lah kalau ada apa yang saya kongsi tu. Kau panggil anda semua tak puas hati ataupun puan kakak-kakak yang lebih arif daripada saya. Saya memang selalu excited, saya memang teruja untuk bercerita benda yang dapat memberi sinar kehidupan bagi orang. Itu sajalah saya sedahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh? Ni. Sejujurnya saya bermula pada 9 hari bulan 12 pasal cantik. Pada 8 hari bulan 12 puan Oni pergi ke rumah saya. Jadi mana tu baru saya start. Dan saya suka sebab 10 orang member husband saya ni pun telah berjaya. Alhamdulillah. Macam mana saya kata macam mana saya tak rasa bila saya cakap ke husband saya kata biar gini kita ada main kat dekat preview ni. Kalau dulu, saya cakap betul lah kan. Pada nama ngupak-ngupak sebab dia ada. Kalau ajak ni, memang tolak tepi. Tersik, saya tersik. Tapi saya kata, kita sekarang ni, kita nak buka minda orang. Benda ni, boleh. Betul tak? Kita bukan, you know. Benda, bila kita bagi kebahagiaan, duit semua tak main ke kita. Jangan kita fikir, kejayaan kita fikir, boleh beli dapat untung. Betul. Sebab benda tu, dia secara otomatik akan datang ke kita. Jadi start pada hari ini kita cuba dan kita cuba terang kongsilah sebanyak mungkin kepada orang. Saya tahu bila kita sakit, saya operasi hasil saya 15-16 ribu benda tu dan bukan kata duit, tapi orang yang dan kita tak sayang masa tu tu kan. Kalau kata ada tanah pun ada jual. Betul. Nak orang lebih penting. Betul. Pada saya lah. Kalau tak berlaku saya tak pandang dia cerita. Sebab saya seorang yang
yang kena ni saya terpandang mereka cipta sesuatu benda kalau tu bukan berlaku pada saya. Sebab ramai orang yang ada saya sebenarnya yang promo semua-semua dia. Tapi kita beli, tapi kalau terjadi kita tak kena nak cerita benda-benda ni. Tapi ini saya betul. Nak berkongsi dengan kakak, abang atau adik-adik semua bahawa benda jalan yang molek. Alhamdulillah, terima kasih pada